Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys dengan saya Cak Ilung di channel Ilung_9. Oke guys, gimana kabar kalian semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat, dalam lindungan Allah, dan dilancarkan rezeki yang halal berkah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baik guys, kali ini kita akan mereaksi sebuah video ceramah dari Ustadz Auni Muhammad. Ustadz Auni Muhammad ini kalau menurut saya beliau adalah Ustadz yang ahli sejarah dan sangat alim, dan sejarah-sejarah yang beliau ajarkan kepada kita itu adalah sejarah-sejarah yang sangat jarang kita ketahui guys, sehingga menarik dan kita ini tidak bosan mendengarkan gitu guys. Dan tentunya sebenarnya video ini bukanlah sebuah video reaksi, karena menurut saya lebih banyak mendengarkan daripada mereaksi guys gitu. Jadi ya saya niatkan aja belajar menimba ilmu kepada beliau Ustadz Auni Muhammad. Baik guys, bagi teman-teman yang ingin menonton video aslinya silahkan klik link di bawah deskripsi, sudah saya sediakan guys. Dan bagi teman-teman yang mau menonton di sini, jom kita langsung ke video. Okey tuan-tuan. Baik, kembali. Kita hidup atas dunia singkat. Singkat je tuan-tuan. Memandangkan umur kita jauh lebih pendek dari umat-umat terdahulu. Tapi kita ingat apa yang disebut di awal surah Al-Mulk. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan khalaqal mauta wal hayat, kematian dan kehidupan. Pasal apa Allah sebut mati dulu, hidup kemudian? Pasal apa Allah sebut mati dulu, baru sebut hidup? Pasal apa kawan ini? Ada setengah ulama menafsirkan maksud mati ni bukan mati tu, tapi maksud mati ni kita sebelum ni tiada, baru diadakan, baru dihidupkan, kemudian dimatikan. Dan satu lagi, Allah nak bagi penegasan di sini, nak memberi rangsangan pada otak manusia. Manusia ni akan lebih beri perhatian, lebih beri penegasan, lebih takut bila disebut benda hak dia tak suka. Antara mati dengan hidup, hak mana tak suka? Matilah. Patut Allah sebut mati dulu, nak suruh beringat. Allah sebut mati dulu, Allah tak sebut hidup. Sebab manusia ni menyukai hidup daripada mati. Angkat tangan di sini. Oh, saya kalau mati awal lagi saya suka ustaz. Cuba angkat tangan. Mana dia nak mati muda ke, mati awal ke, mati cepat sikit? Tak ada. Kalau boleh nak lagi lambat. Kalau dia tahu Allah tentukan dia 60, dia minta pula 70 ke, dia minta pula 100 ke. Dia nak hidup lebih lama. Tapi Allah menjadikan pengennya hidup terus hidup kita dan ini. mati ni apa? Sebagai ujian. Ujian bagi kita. Sebenarnya mati ni bukan mati pun. Kita sebut sebagai maut. Sebenarnya dia hanya perpindahan dari alam dunia ke alam barzakh. Kita hanya terpisah dengan jasad. Roh tu masih tetap hidup. Hari ini dia hidup dalam jasad kita, dia cuma keluar berpindah ke satu dimensi lain yang disebut barzakh. Kita pindah alam saja. Dulu kita duduk alam ni, kita akan pergi ke alam satu lagi. Bagaimana rupa alam tu? Wallahu alam. Bila kita dah meninggal kelak, kita sendirilah yang akan menyaksikan dan merasai alam tersebut. Allah. Ayyukum ahsanu amala. Apa yang Allah nak daripada kamu? Simple. Ahsanu amala. Sebaik-baik amalan. Allah tak sebut pun aktsaru amala, sebanyak-banyak amalan. Allah nak kualitas. Jadi sebaik-baik amalan guys, bukan sebanyak-banyak amalan. Sebab gitu, banyak orang buat amal, banyak orang buat ibadat tak memenuhi rukun, tak memenuhi syarat, maka fail. Dia berasa banyak dah, dia berasa kuat dah, dia berasa hebat dah, tapi setiap ibadat dan amalan dia tak memenuhi rukun, tak memenuhi syarat, tak memenuhi sah batal, maka sia-sia. Jadi sebab itu kita kena bagi perhatian pada soal ibadah dan amalan yang kita buat. Biar benar datang daripada petunjuk,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sudut pelaksanaan, dari sudut praktikal dan tata caranya. Pahami baik-baik apa rukun sunatnya, apa sah batalnya. Barulah dia jadi sempurna dan diterima oleh Allah. Walaupun sedikit, Allah nak tengok kualiti. Termasuk sampai peringkat khusyuknya kita, rendah dirinya kita, keluarnya daripada ibadat tersebut dalam keadaan kita takut mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan jadi manusia yang makin berani cabar dan lawan Tuhan. Nauzubillah min dzalik. Mana mungkin seorang yang benar-benar buat ibadat berkualiti, dia keluar daripada ibadat dia berani cabar dan lawan Tuhan dia. Bagaimana seorang yang berkualiti ibadat, dia keluar daripada ibadatnya cabar hukum-hukum syariat dan perundangan Tuhan dia. Tiada rasional, tiada kelogikan. Tidak masuk akal orang. Orang yang keluar daripada ibadat yang berkualiti, dia akan makin takut, dia akan makin gerun, dia akan makin gelisah, dia akan makin rasa bersalah pada Tuhan dia. Sebab itulah dalam akidah, dalam syariat kita ada satu lagi yang disebut sebagai tasawuf. Syariat tu berusaha nak jadi baik dan berusaha nak menjadikan ibadat dan amalan kita yang terbaik. Tetapi tak ditumpang dengan tasawuf. Apa dia tasawuf? Untuk rasa diri tak baik. Oh, tadi ustaz suruh baik, pas ni nak suruh rasa tak baik lagu mana? Ibadat dalam syariat nak suruh buat yang terbaik. Baik, baik, baik. Tapi tasawuf nak suruh rasa diri tu tak baik. Dalam aku buat rasa baik ni pun ada kelemahan, ya Allah. Dalam rasa buat ni komitmen punya tinggi, mesti ada kekurangan, ya Allah. Nak suruh rasa lah aku. Nak suruh rasa hak terbaik kita, hak paling tinggi kita, paling hebat kita, paling berkualiti, letak benda tadi, mesti ada kurang, mesti ada lemah dan aku perlu mempertingkatkan. Tapi kalau tak ada tompang dengan tasawuf, dia rasa baik. Bila rasa baik tu apa jadi, tuan-tuan? Jadi tasawuf itu penting sekali ya guys ya. Paling hebat aku. Biar kita tawadhu dan alur pikiran kita itu benar. Paling alim pun aku, paling tu pun aku, paling ni pun aku. Dia rasa sempurna, komplit melebihi orang lain. Allah. Tak ada dah tompangan rasa. Mungkin ini yang dibilang sombong nanti guys. Sebab itulah hidup atas dunia ni nak cari doktor yang ubat penyakit zahir cukup banyak. Tapi nak cari doktor ubat penyakit batin bersifat dalaman mazmumah cukup payah. Lalu Dr. Abu, pakar sakit jantung, Belambak. Lalu Dr. Ali, pakar sakit mata, banyak. Dr. Yusof, pakar sakit telinga, banyak. Tapi pernah tak kita jumpa di mana-mana bandar, bahkan bandaraya sebesar Kuala Lumpur, Dr. Abu, pakar penyakit sombong? Pernah? Pernah tak jumpa macam tu? Pakar penyakit tak pernah sombong. Jumpa lah. Dr. Yusof, pakar penyakit takabur. Memang sulit ini guys Dr. Ali, ya. pakar penyakit hasad dengki. Pernah jumpa label macam tu? Tak ada. Jadi penyakit batin bukan atau tak ada, penyakit hati. ada, kita kena cari. Susah, kalau kita dokternya, rasa guys. kita lemah, kita kurang, carilah untuk mengubati kelemahan dan kekurangan tadi. Kita baran ke, kita pemarah ke, kita jenis suka hasad ke, suka dengki ke, suka takabur ke, suka sum'ah ke, suka sombong ke, carilah guru-guru untuk mengubati roh yang sedang menderita dan sakit. Tapi kita duk pandang hak mana? Hak sakit mata tu lah tak boleh buat apa. Sakit gigi tak pergi kerja. Sakit ni MC, sakit ni cuti. Baik, alhamdulillah. Hak dalam tu duk menjerit, meraung, meronta, minta disembuhkan, minta diobati, minta disejerikan, minta dibedah, minta dini, minta ditu, kita buat abai, kita buat tak tahu. Satu lagi, untuk rasa kurang sebab kita tak mau jadi lebih. Sebab bila tak rasa kurang, lebih tu akan kembali pada kita. Kita nak bagi rasa kurang sebab nak melebihkan tu untuk kembali pada siapa kelebihan tu? Hak atas. Siapa? Allah. Aku walaupun alim, ramai lagi orang alim daripada aku. Aku walaupun cerdik, ramai lagi orang cerdik. Aku walaupun bijak, ramai lagi orang bijak. Apa pun cerdik aku dengan cerdik orang tu, tak akan ada kecerdikan tersebut kecuali anugerah Allah.
Aku kaya, ramai lagi orang kaya. Tapi kekayaan dia dan kekayaan aku ni tak ada yang lebih kaya daripada Allah. Kalau sudah Tak kayak ada gini pola tumpangan pikirnya, tasawuf apa tadi yang mau dia kita tak sampai sombongkan, sana. guys? Ya. Dia berhenti takat kita. Jadi memang harus begitu kita mikirnya, guys. Baik. Banyak ulama-ulama sampai pukul apa sini? Boleh? Tak apa tak ada limit dah. Tapi taklah Tanpa sampai batas, Ustaz. subuh, tuan-tuan. Sat-sat lagi kita berhentilah. Saya pun jauh ni. Baik. Banyak ulama yang memperkatakan tentang kelebihan-kelebihan umat akhir zaman. Ada kata 5, ada kata 9, ada kata 10, ada kata belas-belas. Walaupun demikian kita rangkum, kita ambil lah apa yang lebih baik untuk kita ketengahkan, untuk kita kongsi bersama tuan-tuan dan puan-puan malam ini. Antara kelebihan umat Nabi Muhammad yang berada di akhir zaman ialah kerana nombor satu, memang kita dilahirkan di zaman ni. Kita dilahirkan di akhir zaman merujuk kepada selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW. Selepas Nabi dah tinggalkan kita hampir 1400 tahun lebih. Nabi dah tinggalkan kita. Tapi dia tidak tinggalkan kita begitu sahaja. Dengan kudrat, dengan usaha, dengan tenaga yang dilakukan oleh sahabat-sahabat baginda. Usai saja Rasulullah wafat, kekhalifahan naik. Tak mau legasi dan warisan ini berkubur. Tak mau berhenti dakwah dan jihad ni. Ketika Nabi hidup, lepas Nabi mati, semua sahabat nak pangkat tinggal. Legasi ni kena teruskan, warisan ni kena teruskan. Maka dilantik sebulat suara di bai'ah Sayyidina Abu Bakar. Walaupun tempoh Abu Bakar tak lama, cuma 2 tahun saja. Khilafah Ar-Rashidah kan 40 tahun. 2 tahun. Jadi Abu Bakar cuma 2 tahun ya guys ya jadi khalifah. Usia Nabi 63. Bermaksud bila dia hidup 2 tahun lepas Nabi, umur dia lebih muda 2 tahun. Waktu Rasulullah wafat 63, dia 61. Memerintah 2 tahun, wafat 63. Tapi zaman dia juga agak mencabar. Kerana zaman dia lah timbulnya golongan yang tak mau bayar zakat. Golongan-golongan yang murtad, nabi palsu seperti Musailamah, yang akhirnya terjadinya satu peperangan yang disebut Perang Yamamah. Dalam Perang Yamamah inilah yang mengorbankan 70 orang sahabat yang hafiz Quran. Allah. Sahabat yang hafal Quran 70 orang tumbang, syahid. Ini mengingatkan kita kepada peristiwa Perang Uhud. Juga jumlah yang sama, sahabat yang terkorban 70 orang. 70 orang. Tapi yang ni yang hafiz. Bila lihat benda ni lah Sayyidina Abu Bakar jadi gelisah. Maksudnya Sayyidina Abu Bakar menggesa dan menyarankan kepada khalifah supaya mula menuliskan Al-Quran. Takut perang lagi, Jadi dari sini ramai lagi timbul mati sahabat, hafalan niatan hilang supaya dalam Al-Quran dada-dada itu mereka. dituliskan guys. Jadi eloklah aku gesa, aku sarankan kita tulis dah Quran. Biar tidak Dan hilang penulisan Al-Quran ini berlaku guys. seawal zaman Abu Bakar. Tapi tak komplit lagi lah. Sampailah beliau meninggal. Naik Sayyidina Umar. Sayyidina Umar memerintah 10 tahun. Ini membuktikan Sayyidina Umar jauh lebih muda dari Rasulullah, jauh lebih muda daripada Sayyidina Abu Bakar. Sebab dia memerintah 10 tahun dan dia wafat dalam usia yang sama seperti dua sebelum ni, 63. Allah, usianya sama semua guys, 63. Dah dia merintah lama 10 tahun. Waktu Rasulullah dengan Abu Bakar dia baru 50-an. Tapi zamannya zaman antara yang terbaik. Sebab zaman pertama, zaman beliau lah diletakkan tarikh perletakan tahun Hijrah. Zaman dia sudah mula dia adakan pos. Kalau dulu siapa nak hantar utusan, nak hantar barang, nak hantar surat, dia akan upah mana-mana secara umum. Siapa dia ada orang-orang upahan, penunggang-penunggang kuda yang cekap, pantas dan laju akan ambil upah. Hantar surat ni pada orang ni dalam masa 3 hari. Okey, aku sanggup. Bayaran sekian-sekian, deal. Okey. Tapi kali ni dia buat secara sistematik tersusun, dia buat sistem pos. Dah ada dah penunggang-penunggang kuda yang digajikan untuk tugas hantar barang. Kalau kita macam hari ni, JEDEC Sejak Sayyidina Umar ya guys. ataupun FedEx ke apa satu lagi.
Lebih kurang macam itulah. Maksudnya dulu tu kita boleh ambil siapa-siapa. Walaupun ada sistem ni, orang lain nak guna hak individu perseorangan tak jadi masalah. Bukan kata jadi salah dah. Cuma kali ni kita boleh terus pergi kepada sistem ni. Okey, aku nak hantar surat ni ke barang ni ke utusan ni, kamu hantar dalam masa sekian-sekian, bayaran sekian-sekian. Dan zaman dia juga sudah ada perluasan armada. Kalau dulu kita pergi jalan darat, maka usaha awal yang dibuat oleh Saidina Umar mula membina armada-armada laut. Kapal-kapal dibina dah. Kalau kita nak pi lah ni, untuk pi ke pembukaan atau penjelajahan dunia tanah baru, kita akan pi kod laut. Mana tak boleh seberang kod darat, dan penjelajahan melalui jalan darat. Mati dia. Tapi inilah pintu fitnah. Sebab Umar tu pemegang pintu fitnah. Apa maksudnya nih guys? Hadis daripada Huzaifah. Huzaifah tahu kan? Huzaifah tahu tentang Saidina Umar. Kan Rasulullah gambarkan fitnah tu seperti berada dalam sebuah bilik. Fitnah tu duduk dalam satu bilik. Bilik tu ada satu pintu. Berebut ni, kedegung-kedegang. Nak keluar dah semua ni. Tapi sebab ada pintu ni, fitnah tu tak boleh keluar. Jadi Umar bertanyakan Huzaifah tentang pintu tu. Lalu dia berbicara dalam waktu yang lama. Bila Umar dipelawa ke rumah Huzaifah, Huzaifah cerita satu-satu siapa sebenarnya pintu tu. Pintu tu adalah Umar. Bila Umar tahu pintu tu adalah dia tanya, pintu ni akan terbuka sendiri ke pintu ni akan dipecahkan? Apa jawab Huzaifah? Pintu ni akan dipecahkan. Maksud dipecahkan apa dia? Kalau terbuka sendiri, wafat secara biasa. Kalau dipecahkan, dia mati, terbunuh. Umar biasa ke terbunuh? Terbunuh. Siapa yang bunuh Saidina Umar? Abu Lu'lu'ah. Ini pembunuh. Siapa Abu Lu'lu'ah? Orang Parsi. Orang Parsi. Hari ini dalam perayaan tertentu orang-orang Syiah di Iran, Abu Lu'lu'ah diangkat menjadi adiwira, jadi pendekar, jadi hero kerana berjaya bunuh Saidina Umar. Apa yang jadi jaki dan dendam sangat kerajaan Parsi kepada Saidina Umar? Kerana zaman Umar lah kerajaan Parsi tumbang. Baiklah, sudah kita dengarkan bersama ceramah beliau Ustadz Auni Muhammad. Gimana menurut kalian guys? Apa yang bisa kita tangkap di sini yang bisa menjadi tambah ilmu buat kita? Ada beberapa poin menurut saya yang saya ingat. Yang pertama itu kita harus beramal sebaik-baik amal, bukan sebanyak-banyak amal guys. Jadi kita beramal itu usahakan sebaik mungkin dan lebih banyak lebih bagus. Cuma itu tidak dipentingkan ketika misalkan ibadah banyak sekali cuma tidak baik, tidak bagus ibadahnya guys. Jadi yang seperti itu malah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang diterima itu ialah amal yang sebaik-baik amal. Dan poin yang kedua yang saya tangkap yaitu kita harus belajar mengobati penyakit batin, dan ini tentu sangat sulit dokternya. Jadi kita harus sering-sering minta dinasihati kepada para ulama, sering-sering dengar ceramah ulama, masyayikh kita gitu guys. Dan tentu saja kita juga tidak boleh sombong, harus tawadhu, tidak boleh iri, tidak boleh hasad, tidak boleh dengki. Dan poin ketiga yang saya tangkap dan yang saya ingat tentang sejarah Khulafaur Rasyidin dari Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar ya, Sayyidina Umar. Yang Sayyidina Abu Bakar saya rasa teman-teman sudah tahu semua ya. Dan yang Sayyidina Umar ini ternyata beliau itu di zamannya beliau kerajaan Persia ini ditaklukkan sehingga ada dendam dari orang-orang Persia kepada beliau. Dan yang membunuh Sayyidina Umar ini adalah orang Persia, yaitu Abu Lu'lu'ah. Jadi beliau ini dibunuh oleh orang Persia guys. Dan Sayyidina Umar ini adalah pintu fitnah-fitnah guys. Dan sudah dijelaskan bahwa beliau ini akan dipecahkan, bukan terbuka biasa tetapi dipecahkan. Yang mana itu artinya akan dibunuh, dan yang membunuh ternyata
sudah kita ketahui bersama bahwa yang membunuh itu adalah orang Persia yang bernama Abu Lu'lu'ah. Kalau orang Syiah itu guys, dia menjadikan Abu Lu'lu'ah ini sebagai pahlawan karena sudah membunuh siapa? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Persia ini kan lokasinya di Iran kalau nggak salah ya. Makanya yang saya tangkap di sini mungkin ya karena itu tadi ada hubungannya dengan kerajaan yang ditaklukkan di masa Sayyidina Umar. Sehingga orang-orang Persia ini sangat membenci Sayyidina Umar. Dan mungkin ada beberapa poin lagi yang belum saya sampaikan di sini karena saya lupa. Apabila teman-teman ingat, silahkan sebutkan di kolom komentar supaya kita sama-sama tahu guys. Baik guys, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Apabila ada kekurangan dan kesalahan itu murni dari saya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.